Yang pertama ialah mengenai Black 505, which we will move to 22nd of June 2013 to take into considerations some of the discussions we've had so far. Saya bacakan kenyataan akhbarnya. Pakatan Rakyat telah memberikan notis untuk mengadakan perhimpunan aman Black 505 di Padang Merbuk yang mulanya dijadualkan pada 15 Jun 2013 dalam tempoh 10 hari seperti yang dituntut oleh pihak berkuasa. Penganjur juga menerima pakai nasihat Kepimpinan Polis Diraja Malaysia untuk tidak mengadakan perhimpunan ini di Dataran Merdeka, walaupun itu adalah tempat perhimpunan yang ditutup oleh banyak pihak. In spite of obviously loud calls for us to proceed to Dataran Merdeka, after all, Dataran Merdeka is a symbol in this country, a very important symbol, and the right for free assembly is guaranteed and should be respected. We take into account the advice given by the leadership of PDRM that we avoid Dataran Merdeka. That's already the first concession and compromise that we have made. In fact, we've given the 10-day notice to PDRM and DBKL on 5th of June for the rally that initially was intended on 15th of June 2013 at Padang Merbuk. Saya juga mengambil kira rajuan pihak-pihak yang telah pun mempunyai perancangan program di Padang Merbuk pada 15 Jun 2013. There are two programs which the organisers appeal directly to us. One is a carnival, I think about recycling carnival, which was booked quite earlier on. The other one is there was a wedding nearby that area. Saya pun tak tahu dekat mana yang ada wedding, tapi dekat situ. And kita terima, kita bertimbang rasa, dan setelah berbincang dengan IPD dan Wangi, penganjur membuat keputusan untuk menukar tarikh perhimpunan aman Black 505 Padang Merbuk ini ke minggu yang seterusnya, iaitu pada 22 Jun 2013 bermula jam 12 tengah hari. Again, although I don't see any problem if we proceed, but we make allowance for the appeal made by a few other parties who would have some programs to be held simultaneously around that time, termasuklah a private wedding and so on. Again, we take that into account when we discuss with IPD dan Wangi, just to avoid and just to respect everything. We take their advice again. The second concession for us to move it to the next week after 22nd of June at 12 noon. Jadi permohonan kepada DBKL untuk menggunakan Padang Merbuk pada tarikh yang baru ini, iaitu 22 Jun 2013, telah pun dibuat pada hari Jumaat 7 Jun 2013, last Friday, iaitu 2 hari selepas permohonan pertama dibuat. DBKL juga telah pun mengesahkan bahawa semasa permohonan itu dibuat pada 7 Jun yang lalu, tidak ada mana-mana pihak yang telah pun membuat permohonan mengadakan acara di Padang Merbuk pada tarikh 22 Jun itu. We have checked, confirmed, at the time of the booking on 7th of June 2013, last Friday, DBKL has confirmed that there will not be any other functions at Padang Merbuk on 22nd of June. It's clear for one whole day. Therefore, there is no reason for DBKL not to allow this to proceed. Oleh itu, saya ingin mengingatkan bahawa tidak ada lagi apa-apa alasan untuk DBKL dan Menteri Wilayah Persekutuan bermain politik dengan melengah-lengahkan permohonan ini. We spoke unofficially to DBKL officers, and this is important especially for the police record.
We were informed that applications such as this will never be decided, they will continue to sit on it. This is, as I say, the conundrum with Peaceful Assembly Act. If the police insists that you have the approval from the BKL to consider the notification to be valid in accordance to the Act, that will never happen, because Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Tengku Adnan Mansor obviously will not do anything. Nobody in the BKL will follow the rules of booking and allow this to take place. They will sit on it. That's why, as far as we are concerned, because the public, the field Padang Merbok itu belongs to the public, it is only administered by the BKL. We have checked as well that on 22nd of June there is no booking whatsoever. There is therefore no excuse for the BKL not to allow this to happen. Saya juga ingin mengingatkan Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Tengku Adnan Mansor bahawa majoriti rakyat di wilayah persekutuan adalah bersama-sama Pakatan Rakyat. I think the vote, the popular vote for Pakatan Rakyat in wilayah persekutuan was as high as almost 60%. 60% penduduk di wilayah persekutuan menyokong Pakatan Rakyat. Jadi Menteri Wilayah Persekutuan yang minoriti, dia menang dalam 12,000 undi. Dia nak lawan berjuta-juta undi rakyat di wilayah persekutuan ni. Dia kena ingat bahawa Padang Merbok itu milik rakyat, dan janganlah dia cuba campur tangan dan menghalang hasrat rakyat untuk berhimpun secara aman di Padang Merbok yang memang pun padang milik rakyat. Notis kepada IPD Dang Wangi untuk tarikh baru ini akan dibuat esok, iaitu dalam tempoh 10 hari seperti yang dituntut oleh PDRM. Saya ingin menegaskan bahawa ini adalah ketetapan akhir, dan selepas ini tidak akan ada sebarang perubahan, sebarang kompromi, no more concession. Tidak kiralah apa alasan yang diberikan oleh DBKL. This is very important. We've allowed everyone to come forward. We've listened. We've taken into account appeals. The date of 22nd of June is by far a much better date because it doesn't interfere with anything. Therefore, we will not budge from this date and this place. We will convene for Perhimpunan Black 505 at Padang Merbok on 22nd June 2013, beginning from 12 noon. Jadi sama ada Datuk Tengku Adnan kata tidak dapat kelulusan ke, ada kelulusan ke, we will proceed, and I hope to see all of you reporters at Padang Merbok on 22nd June 2013. Please wear black as well. Jadi saya minta semua rakyat Malaysia yang cintakan kebenaran dan menolak penipuan pilihan raya untuk turun beramai-ramai. Saya tegaskan kembali, perhimpunan ini menuntut 3 desakan. Pertama, keseluruhan ahli SPR meletakkan jawatan serta-merta, dan ahli-ahli SPR yang baru akan dilantik secara bersama dengan Pakatan Rakyat dan kumpulan civil society yang mewakili rakyat yang terbanyak. We demand firstly the immediate resignation of SPR members, and a new appointment of new SPR members shall be made collectively in consultation and consensus with Pakatan Rakyat and civil society groups that represents the rakyat at large. Tuntutan yang kedua, supaya pilihan raya semula di 30 kawasan parlimen atau kawasan-kawasan yang terbabit, bila mana dibuktikan telah berlaku penyelewengan, dan keputusan itu akan perlu dibuat oleh ahli-ahli SPR yang baru yang dilantik selepas ahli SPR yang ada sekarang ini dan meletakkan jawatan. Dan yang ketiga, menghentikan sebarang usaha untuk meminda undang-undang pilihan raya ataupun persempadanan semula, sehinggalah ahli-ahli SPR baru yang adil dilantik secara bersama seperti tuntutan nombor 1.
We caution SPR to put an immediate halt to any attempt to amend the law, which I know is happening as we speak now, or to push through the redelineation exercise until and unless the new members of SPR are appointed in accordance to our demands that I just mentioned in number 1. Jadi itu yang pertama. Kita akan bermula daripada hari ini, kita akan gerakkan keseluruhan tenaga rakyat untuk turun beramai-ramai di Padang Merbuk pada 22 Jun 2013. Dan saya tegaskan buat kali yang terakhir, tidak akan ada sebarang perubahan tarikh, masa atau tempat selepas ini. We will meet at Padang Merbuk 22nd of June, 12 noon onwards.